Kalau boleh hindarkanlah, jauh-jauhkanlah. Kita khawatir bila kita mati diazab tangan kita dengan paku dari neraka. Bila kita tanya, malaikat ini kenapa begini? Kata malaikat, ini lakon je. Jadi kalau boleh elak-elakkan. Bila ada yang tawarkan nak filem, baca dulu senario, baca tengok. Oh, ni boleh. Saya ambil filem ni ustaz. Filem tentang apa? Tentang seorang isteri kena penyakit menular. Dia tak boleh sentuh. Bila dia sentuh, kata istrinya, jangan engkau sentuh aku sayang. Aku tak ingin kau mati sebab penyakit ini. Itu bolehlah, kita carilah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya seorang pelakon. Kalau kita berlakon harus pegang tangan, tidak berlapik. Adakah haram? Ini agak susah sikit. Jadi saya berpegang kepada pendapat tidak menyentuh tangan perempuan yang tak mahram. Jadi saya sampai hari ini bila jumpa jamaah, sebelum dia ulurkan tangan, sebab bila dia ada ulur nanti dia malu di hadapan orang banyak. Tengok dulu, sebelum ulur kita gini dulu. Sebelum dia ulur saya dah gini dulu. Ini yang begini ni tak ada di Maghribi. Ada kawan saya orang Maghribi, kemudian ada seorang perempuan. Bila dah dekat, dia terus katakan haram. Saya tengok wajah perempuan tu macam malu. Saya rasa-rasa nak gantikan dia kerana dia kasihan. Tapi bila kita orang Melayu, kita dah ada cara. Belum dia angkat tangan, kita dah gini dulu. Kalau saya bukan setakat bersalaman, berfoto pun saya tak nak. Ambil gambar tak nak. Selama di Malaysia jangan tersinggung, jangan sakit hati. Bila ada perempuan, mesti ada lelaki kanan, kiri. Sebab apa? Sebab ada perempuan ambil gambar, nanti orang crop. Lepas tu keluar berita, Ustaz Somad berbini 3, 4. Alhamdulillah. Ini jadi fitnah. Tapi ini kan lakon Ustaz. Ini kan setakat dilakon saja. Lepas ini kan tidak. Kalau boleh hindarkanlah, jauh-jauhkanlah. Kita khawatir bila kita mati diazab tangan kita dengan paku dari neraka. Bila kita tanya, malaikat ini kenapa begini? Kata malaikat, ini lakon je. Jadi kalau boleh elak-elakkan. Bila ada yang tawarkan nak filem, baca dulu senario, baca tengok. Oh, ini boleh. Saya ambil filem ni ustaz. Filem tentang apa? Tentang seorang isteri kena penyakit menular. Dia tak boleh sentuh. Bila dia sentuh, kata istrinya, jangan engkau sentuh aku sayang. Aku tak ingin kau mati sebab penyakit ini. Itu bolehlah, kita carilah. Kita cari. Saya suka tonton filem-filem pendek yang dibuat orang Cina, orang Vietnam, orang Thailand tu banyak. Dia tak ada agama tapi dia sentuh hati. Dulu ada viral filem tentang seorang yang punya kedai runcit, ada CCTV, tiap malam ada orang tidur di situ lalu dia halau. Dia marah tiap pagi. Apalah kamu tidur depan kedai saya? Apa? Satu hari dia menangis. Rupanya orang itulah yang menyelamatkan kedai dia. Hati tersentuh. Kenapa kita tak boleh buat filem? Kenapa filem yang kita buat ni mesti ada pegang tangan, pegang pipi, pegang kepala? Ini kalau pun filem, pilih-pilihlah. Orang tua boleh tak apa. Ustaz Somad kata dia tak ada pegang tangan tu, saya tengok ada dia pegang tangan. Orang tua. Aduh, saya tua. Tapi nampak muda Ustaz itu. Nampak saya dari jauh tua, rupanya muda. Jadi kita pandai-pandailah memilih, sebab azab ni dia tak tengok lakon ke tak lakon. Mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita semua insya-Allah. Bagi orang yang nak berhijrah kepada Islam, macam mana kita tahu yang agama Islam tu adalah yang paling sahih dan betul kalau dibandingkan dengan yang lain-lain? Yang pertama, bahwa Allah mengatakan dalam Quran, Innad dina indallahil Islam. Agama
diridai Allah, Islam. Oh, kalau saya tak percayalah pada ayat ini. Jadi kita nak menjelaskan mukjizat-mukjizat dalam Al-Quran itu, maka berapa banyak orang masuk Islam sebab mukjizat. Dia dapat hadiah, gift Quran. Terima kasih, dia bawa balik ke rumah. Sampai di rumah, dia tengok, dia buka ayat tentang iqtarabatis sa'atu wan syaqqal qamar. Hari kiamat dah dekat, al-qamar, bulan terbelah. Bila dia buka Quran tentang ayat itu, dia tonton di televisyen, di TV, berita tentang NASA Amerika menemukan bahwa bulan pernah terbelah. Ada jurang yang dalam, bulat, seakan-akan bulan pernah terbelah. Dia tonton TV, dia tengok itu. Sebab itu dia masuk Islam. Jadi mukjizat akhir, Allah berjanji, sanurihim ayatina, kami akan tunjukkan ayat-ayat tanda-tanda kebesaran kami. Jadi bila kita cakap Islam ni agama yang betul, mana betulnya Islam? Pokok betul lah. Kalau tak betul, tak ada. Jangan banyak tanya. Banyak tanya ini masuk neraka nanti. Islam di akhir zaman ini nanti orang akan masuk Islam sebab kebenaran-kebenaran. Sanurihim ayatina fil afaq. Kami akan tunjukkan di semesta alam bahwa Islam ini benar. Dari mana? Dari bukti yang ada di dalam Al-Quran. Membasuh bekas jilatan anjing pakai air tanah. Apa guna air tanah ni? Sabun dah ada, sampo dah ada, alkohol dah ada. Kenapa guna air tanah? Tahun 1999 ada seorang pakar mukjizat Al-Quran dan Sunnah datang ke Kahirah. Situ dia tunjukkan bahwa bakteri yang ada di dalam air liur anjing dan babi, mohon maaf, khinzir, tak mati disebabkan oleh sabun, sampo dan apapun. Dia hanya mati ada bakteri yang dari air tanah. Itulah maka disiram. Orang putih, orang barat, Europe, Amerika melihat itu, mereka setengahnya bersyahadat. Sebab dari mana ilmu ini datang kalau bukan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu maka anak-anak kita, silakan dia belajar kemanapun, nanti dia akan menemukan kebenaran, dia akan sampaikan, semua akan menerima Islam kerana ilmu, kerana akhlak. Inna fi khalqis samawati, penciptaan langit, wal ardi, penciptaan bumi, waqtilafil laili wan nahar, perputaran siang dan malam, la ayat, itu semua ayat-ayat. Jadi bila kita membaca ayat surah Yasin, surah Al-Fatihah, itu bagi orang yang dah Islam, bagi orang yang dah hijrah. Bagi yang belum, dia nak menengok mana ayat-ayat kauniyah alam semesta. Maka wa banaina fawqakum sab'an shidada, kami bina di atas kamu ada 7 lapis langit. Orang Amerika meneliti, rupanya di atas ni ada batu besar yang akan menyerang bumi. Tapi batu besar ni meteor, manakala dia mendekati bumi, dia sama macam ais yang diletakkan di atas kuali yang panas. Mengecik, mencair, hilang, tak sampai ke bumi. Meteor tak sampai ke bumi sebab apa? Sebab ozon, lapisan ozon 7 lapis. Bila dia baca, Allahu Akbar, 7 lapis. Dari mana Nabi Muhammad tahu 7 lapis? Bainahuma barzakhun la yabghiyan, antara air laut Selat Melaka dengan air sungai yang ada di semenanjung, la berian, tak berjumpa. Kalaulah air laut itu masuk ke sungai yang ada di semenanjung, maka matilah kita semua. Kita boleh hidup 3 bulan kalau tak ada nasi. Kita boleh hidup 3 hari saja kalau tak ada air. Kita hanya hidup 3 detik kalau tak ada harapan. Maka orang yang putus harapan, cepat dia mati. Maka air tawar tidak masin. Sebab apa? Sebab Allah jaga ada yang disebut dengan bainahuma barzakhun, ada pemisah, sehingga air yang ada di laut tak masuk ke sungai kita, tak masuk ke tanah kita. Siapa ini? Dia baca dalam Quran. Jadi orang yang mencari Islam ini, dia akan terbuka hidayah manakala dia baca-baca ini semua. Ghulibatir Rum, pasukan Rum dikalahkan. Di mana? Fi adnal ardi, di bumi yang terdekat. Pasukan Rum dikalahkan di bumi yang terdekat, maksudnya adalah Dead Sea, laut mati di Jordan. Dulu orang memahami laut yang terdekat ni maknanya dekat dari Mekah, dekat dari Madinah. Rupanya ada makna lain sekarang. Bumi yang paling rendah dari permukaan laut.
Dari mana Nabi Muhammad tahu tentang itu? Dia tak pernah belajar. Saya berdua dengan seorang doktor. Doktor ni dia masalah kandungan. Kami bacakanlah ayat, manusia dari nutfah berubah menjadi alaqah, dari alaqah berubah menjadi mudghah, dari mudghah ini membalut tulang, dari tulang ini nanti menjadi manusia yang sempurna. Lengkap dalam hadis, 40 hari dalam bentuk nutfah, 40 hari dalam bentuk alaqah darah, 40 hari dalam bentuk daging. Daging tadi membalut tulang, menjadi makhluk yang sempurna. Rupanya dokter ini pernah jumpa seorang pakar dari Amerika tentang masalah kandungan janin. Dia tanya, Nabi kami 14 abad silam, 1400 tahun lampau, dah tahu proses dari mulai nutfah menjadi alaqah menjadi mudghah. Kata dia, mungkin Nabi kamu tu dah punya teleskop. Sebab mereka tak tahu. Tapi bagi kita mudah saja. Dari mana ini? Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi bicara bukan ikut hawa nafsu, tapi dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi puan-tuan, sahabat-sahabat yang ada di seni ini amat sangat boleh bercerita, baca buku, bawa para ulama, buatkan filem tentang ini dengan bahasa kelembutan, bukan dengan pedang, bukan dengan marah, tidak dengan tazkirah, tapi dengan menonton mereka. Oh, inilah ilmu pengetahuan. Itu hanya boleh dilakukan oleh orang-orang yang berilmu, dan ilmu inilah yang kita sebarkan. Terbuka hidayah. Ayyahdiyallahu bika rajulan wahidan. Satu orang dapat hidayah, khairum minad dunya wa ma fiha. Lebih baik daripada dunia dan seisinya. Jadi tuan-tuan banyak punya follower, viewer, subscriber. Ini semua akan tengok. Bila dia tengok, oh ini orang yang kami sukai, kami ikuti, dia dekat dengan Allah, dia sembahyang. Masya Allah. Jadi kalau ada orang, saya tak sukalah tengok pelakon itu, bila sembahyang dia posting baik. Sebab apa? Sebab banyak orang sembahyang bukan sebab tazkirah khusus sama, masuk neraka. Kata dia, iya kalau neraka tak ada. Kalau tak ada, dia tak percaya. Tapi bila dia tengok pelakon yang dia suka sembahyang, dia sembahyang, aku kenapa tak sembahyang? Posting lah. Tapi saya baru sembahyang Jumaat aja Ustaz, tak apa. Tahap awal. Ada banyak peraturan dan atur cara dalam agama Islam, dan hati kita rasa tersekat untuk ikuti dia. Macam mana ni Pak Ustaz? Bila kita belum masuk, kata setan, Islam ni susah lah. Dia mesti mandi, mesti wudu, mesti tayamum, ada pula sembahyang subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak. Setan memang macam itu. Bila kita dah sembahyang, setan akan risaukan pikiran kita dalam sembahyang itu. Bila kita dah selesai sembahyang, dia akan tak pernah berhenti. Ini memang kerja setan. Setan belum pension lagi. Jadi memang la atiyannahum min baini aydihim, aku akan datang dari depan, wa min khalfihim, dari belakang, wa an aymanihim, dari kanan, wa an syama'ilihim, dari kiri, alladzi waswisu fi sudurin nas, waswisu, berbisik-bisik. Ini memang udah kerja setan. Kita lawanlah itu. Semua aturan yang ada dalam Islam ini, itu semuanya untuk kita, bukan untuk Allah Subhanahu wa taala. Bersih. Jadi rupa-rupanya orang-orang yang bersih itu, bila dia pergi ke restoran, dia basuh tangan, dia basuh muka. Naik pesawat terbang, dia duduk di kelas eksekutif, tak lama datang pramugari, membawa sapu tangan basah yang dengan air suam panas, dia basuh muka. Saya bila dia bagi tuala tu, saya tak basuhkan. Saya tak ke muka saya. Terbayang saya, ini dah ke muka berapa orang. Tapi bukan saya nak suruh puan-tuan ikut saya, pikiran saya saja. Ini bersih. Artinya apa? Rupanya mereka basuh tangan, basuh muka, basuh tangan, basuh muka. Siapa yang mengajarkan basuh tangan, basuh muka? Lebih daripada itu 14 silam. Basuh muka, basuh tangan, kepala, telinga, kaki, lebih lengkap dan sempurna Islam. Jadi nanti mereka setakat sekarang ni baru masuk muka, basuh tangan. Mungkin 100 tahun lagi baru dia kepala, telinga dan kaki. Proses dalam Islam yang luar biasa. Saya jumpa dengan doktor. Kata doktor ni, Ustaz Somad, ini badan kita ni ada lubang.
Bila kita nak masukkan makanan, masuk lubang mulut. Bila nak masuk angin, ada lubang kulit. Tapi tulang tak ada lubangnya. Jadi macam mana tulang ni boleh makan? Banyak bergerak. Macam mana kita banyak bergerak? Itulah orang ada maraton, ada exercise, ada macam-macam. Dia berlari, macam-macam. Tapi kita orang Islam, dia bergerak. Tegak, rukuk, sujud. Macam mana tulang leher boleh makan? Qabliyah subuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Qabliyah subuh, sembahyang subuh. Qabliyah zuhur, zuhur. Ba'diyah zuhur. Qabliyah asar, asar. Qabliyah maghrib, maghrib. Ba'diyah maghrib. Qabliyah isya, isya. Ba'diyah isya. Tahajud, witir, duha, isyraq, awabin. Sehat wal afiat. Jantung kita di bawah, otak kita di atas. Berat darah ni naik dari jantung ke otak sebab dia mendaki ke atas. Maka dibantu dengan sembahyang. Mana kita bersujud, berapa kali kita sujud dari mulai subuh hinggalah malam. Maka saat itu turunlah darah membawa oksigen turun ke otak, maka sehat walafiat. Nanti orang baru sadar, oh ini rupanya hikmah rahsia daripada ajaran Islam membuat orang sehat. Tapi kenapa orang Islam sakit? Sebab dia sujud tak sempat darah tu sampai ke otak. Baru sampai ke tengkuk dia tegak lagi. Kata darah ni, apa ni, serius ni kita ni. Aku belum sampai lagi, kata dia. Jadi rahsia-rahsia semua dalam Islam ni tentang kebersihan, tentang kesihatan. Tapi bukan maknanya kita sembahyang, kita kata aku sembahyang zuhur supaya leher sehat, jantung sehat, kepala sehat. Tidak, kita tetap lillahi ta'ala. Sihatnya itu adalah hadiah daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Memang kita tengok Islam ni banyak betul aturan, tapi bila kita amalkan, itu semuanya kembali kepada kita semua. Islam agama yang amat sangat detail, sampai yang kecil-kecil dia uruskan semuanya. Itu semua untuk kebaikan manusia, sebab ini datang daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim. Dari Allah subhanahu wa ta'ala. Saya mengenali seseorang yang sangat kuat ibadahnya, bersedekah, hadir ke majlis ilmu, tapi kata-katanya selalu menyakiti orang sekelilingnya, pemarah dan tiada akhlak yang sepatutnya bagi seorang muslim. Boleh jelaskan Ustadz kaitannya dengan hablum minallah hablum minannas? Ada seorang pensyarah, sahabat saya, dia puasa Isnin Khamis tapi pemarah. Jadi kawan dia tanya ke saya, Ustaz Somad, iya, kenapa kawan kita tu puasa Isnin Khamis tapi dia pemarah? Kata saya, marah dia tu dah berkurang sebab dia dah puasa Isnin Khamis. Bila dia tak puasa Isnin Khamis, lebih daripada itu lagi. Oh, Ustaz Somad ni membela dia lah. Maknanya adalah mungkin dia dalam proses. Tapi ada makna lain, jangan berhenti di situ. Yang jadi masalah ini adalah bila kita rasa kita dah sampai di last station. Jangan. Saya tak pernah merasa saya dah sampai, belum. Kita selalu merasa kita dalam proses menuju kesempurnaan. Tak boleh. Belajar memang BA, Master, PhD, Profesor. Tapi dalam Islam belajar minal mahdi ilal lahdi. Saya tetap sampai hari ini, saya tetap membaca, saya tetap belajar. Banyak yang kita tahu, lebih banyak lagi yang kita tak tahu. Macam berjalan tepi pantai. Bila kita jalan tepi pantai, pertama air itu menenggelamkan hingga ke lutut kita. Lepas tu dia tenggelam sampai ke pinggang kita. Lama-lama tenggelam sampai ke leher kita. Lama-lama kita tenggelam, tapi lautan masih banyak. Begitulah kita belajar Islam ini. Awal-awal kita sangka, oh, belajar pertama di pondok, kitab tafsir Jalalain, bawa ke mana-mana. Pergi ke masjid, sangka orang nak baca, rupa untuk bantal tidur. Sampai ke Kaherah kita tengok kitab 1 meter panjang. Oh, rupanya ilmu yang selama ini tak ada apa-apa. Jadi bila kita tengok ada kawan rajin sembahyang, rajin majlis, masih marah, mungkin dia dalam proses. Tapi kita sampaikan, kamu jangan berhenti di situ. Bahwa terus orang yang baik, kata Nabi SAW, adalah akmalul mu'minina imanan. Orang yang paling sempurna imannya siapa ya Rasulullah? Ahsanuhum khuluqan. Orang yang paling baik akhlaknya.
la yadkhulul jannah, tak masuk surga. Man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habatin min khardalin min kibrin, ada sombong sebesar biji sawi. Suatu nanti masa kita akan dihadapkan pada Allah Subhanahu wa taala. Ya'ti yaumal qiyamati bi salatin, ada orang yang menghadap Allah, sembayangnya banyak, wasiyamin, puasanya banyak, wa zakatin, zakatnya banyak, wa hajjin, haji umrahnya banyak. Qad syatama haza, lidahnya kasar, mencaci maki, sumpah serapah, hamun fulan fulan. Semua mereka akan datang menuntut kepada dia. Itulah maka saya bila tazkirah selalu saya sampaikan, demikianlah tazkirah ini saya sampaikan. Bila ada kata-kata yang tak berkenan di hati, sudikah puan tuan memaafkan saya? Semua cakap sudi, selesailah saya. Daripada saya cari di padang mahsyar, susah kita nak mencari. Di padang lumut aja susah, pergi padang mahsyar. Semua kita akan berkumpul, semua umat manusia ini berkumpul, dari mula Nabi Adam hingga Adam Smith. Semua akan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Sekecil apapun akan dihisap di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ada orang sembayangnya banyak, puasanya banyak, zikirnya banyak, dia sangka dia dah siap masuk surga. Manakala dihisap, cerita ni ada dalam kitab Risalah Al-Qushairiyah, Imam Al-Qushairi. Dulu kita dah khatamkan di masa Covid, saya tak pergi. Saya sebelum Covid hingga sekarang 3 tahun setengah tak ke Kuala Lumpur. Inilah first time pertama kali lepas Covid. Satu kita di online saja. Di dalam kitab tu saya baca, dia banyak sembahyang, banyak puasa, banyak haji, banyak zikir, banyak khatam Quran. Tapi manakala dihisap-hisapnya lama. Sebab apa? Balik kenduri tersangkut daging di celah gigi, tak lepas-lepas. Lama lagi sampai rumah. Dia berjalan, dia ambil ujung ranting kayu rumah orang, dia cucukkan. Alhamdulillah lepas. Rupanya itu yang lama hisap. Ujung ranting, mana ada orang rugi? Kita bukan ujung ranting, sama buah-buahnya sekali kita ambil. Jangan aniaya orang, jangan makan harta haram, jangan rosakkan hati orang, jangan ambil harta orang, jangan ganggu anak orang, bini orang, kawan orang. Maka insya Allah kita akan selamat. Ibadah ni dua. Ibadah ni dua. Satu action, satu off. Sembayang, action. Tegak, rukuk, sujud. Haji, tapi ada yang tak ada action sama sekali. Off. Apa dia? Menahan diri. Tak makan harta orang, tak ganggu orang, tak rosakkan orang. Jadi banyak orang menganggap yang namanya ibadah itu adalah puasa, zikir, baca Quran. Ada ibadah yang lebih hebat. Diam, tak mengganggu orang, tak rosakkan hati orang, tak cakap kasar. Tapi jangan lepas tazkirah ni, esok tak ada lagi. Sebab tazkirah Ustaz Somad, laki saya tak sembahyang sunat lagi. Bila ditanya, kenapa tak sembahyang? Cukup diam saja. Tak, maknanya kita tetap sembahyang sunat, kita tetap zikir baca Quran, tapi jangan sampai rosakkan hati orang, kacaukan pikiran orang, sakiti hati orang. La yadkhulul jannata nammamun, tak masuk surga orang yang suka mengadu domba. Mengadu domba, cakap ini bawa kemari, cakap ini bawa kemari, menengok orang berkelahi kita senang. Dulu orang bila nak melaga orang, dia datang ke rumah orang, datang ke rumah ini, datang ke rumah ini. Sekarang tak, dia cukup tulis di grup WhatsApp, dia cukup kirimkan voicemail, dia cukup fitnah sana, buat sindir sana, sindir sini, tulis di FB, tulis Instagram. Ustaz Somad olok-olok Instagram, FB, dia pun ada Instagram, ada. Yang belum follow lah. Hablum minallah mesti baik, hablum minan nas juga baik. Ada orang yang sembahyang pagi, petang, siang, malam, tapi tak mau tahu, tak tahu dengan jiran. Apa kata Nabi SAW? Laisa bil mu'min, dia bukan orang beriman. Siapa itu? Yabitu syab'anan, tidur kenyang, wajaruhu ila jambihi ja'i'un, jiran tak makan, dia tak mau tahu. Maka kita mendengar bagaimana dia, oh ini ada orang tak makan, ini ada kepedulian kita menengok orang lain. Soalan untuk Ustaz Somad, bagaimana cara untuk kita selamatkan diri dari fitnah akhir zaman? Ada 3 tempat kita. Yang pertama, tempat tinggal. Yang kedua, tempat bekerja. Yang ketiga, tempat yang tidak di alam nyata.
Tempat tinggal, alam nyata. Tempat bekerja, alam nyata. Yang tak nyata ni, alam ghaib. Mana itu? Sosial media. Dia tak nyata. Maka 3 alam ni mesti kita kawan-kawan baik. Di tempat tinggal kita, alhamdulillah Ustaz Somad, tempat tinggal kami ni dekat surau. Baik. Dekat masjid. Saya kereta-kereta ni mahal Ustaz, tapi saya tak pakai. Saya ada motosikal kecil, nak pakai sembahyang ke masjid. Ni tempat tinggal. Yang kedua, tempat kerja. Alhamdulillah tempat kerja saya pun orang baik. Di office saya, bila ada sembahyang tanya, awak dah sembahyang? Ayo kita sembahyang dulu. Jom kita pergi. Ini alhamdulillah. Yang ketiga adalah tempat kita. Siapa kawan-kawan kita di Facebook, siapa kawan kita di Instagram, siapa yang ada di grup-grup WhatsApp. Maka kalau ini selamat, maka fin akhir zaman kita selamat. Kalau kita ada kawan yang menasehati kita, dia tegah kita dari perbuatan yang tak baik, pegang dia sampai mati, jangan lepaskan. Sebab apa? Sebab susah nak dapat kawan lagi macam ini. Kita tak, sekarang ni, kalau zaman dulu mesti datang ke masjid, dengar tazkirah. Hari ni kita boleh ulang-ulang tazkirah, kita boleh cut video panjang, boleh kita tonton, boleh kita dengar. Maka insya Allah di zaman moden akhir zaman ini, jalan ke surga mudah. Tapi jangan lupa, ke neraka lebih mudah. Maka kita kena berhati-hati. Cara terbaik untuk ibu bapa mendidik anak-anak di zaman sekarang yang penuh dengan cabaran, memilih guru yang baik. Guru yang pertama adalah ibunya. Tapi kami ini bukan dalam proses memilih lagi, Ustaz. Kami dah dapat, jagalah yang ada tu. Jaga dia baik-baik. Lepas itu dia didik anak dengan baik. Dia bacakan solawat, dia bacakan sembahyang, dia ajak sembahyang. Lepas itu kita bagi contoh. Anak-anak ni tak boleh kita suruh saja baca Quran, baru sembahyang. Dia baca Quran. Ayah tak sembahyang. Ayah dah tua dah. Jadi dia nak tengok contoh. Dia nak tengok macam mana kita sembahyang, macam mana baca ayat, macam mana ambil sembahyang. Siapa yang masih ingat bila last kali bagi tahu anak begini cara berwuduk, air mesti sampai siku. Macam mana masukkan jari ke lubang telinga, ini bagian dalam, ini yang daun telinga. Macam mana celah-celahkan kelingking masuk ke kaki supaya ada basah. Macam mana bunyi ra, macam mana bunyi ha, macam mana qalqalah, macam mana idgham, macam mana dha, macam mana jim. Kita mengajar. Baru selepas tu kita bagikan ke guru mengaji. Saya tak pandai betul, ini guru mengaji, masukkan tadika Islamik dekat rumah atau di pondok tahfiz Quran. Selepas itu bila dia dah besar, nak masuk ke universiti, terbanglah sejauh mata memandang. Di hari petang dia akan pulang, dia dah tahu ke mana tempat dia. Bila kita dah didik dia, lepas tu kita lepas tanggungjawab di hadapan Allah. Mudah-mudahan semua anak-anak kita baik-baik, soleh-solehah. Kullukum ra'in, setiap kamu adalah pemimpin. Wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyati, setiap ayah akan ditanya di hadapan Allah. Itu maka ayat untuk lelaki. Ya ayyuhalladzina amanu, hai lelaki, hai suami, qu anfusakum, jaga dirimu, wa ahlikum, istrimu, nara, dari api neraka. Jadi dari lelaki ini memang dia warisan 2 kali bagian perempuan. Bukan berarti Islam ini tak adil, tapi dia ada tanggung jawab. Lelaki yang membagi nafkah, lelaki yang membagi nasihat. 5 hak perempuan terhadap lelaki: makan, pakaian, tempat tinggal, pendidikan, perhatian. Wajib bagi lelaki. Maka karena berat ini, banyak lelaki sekarang dia tak siap nak jadi lelaki. Bila ditanya, kamu ni lelaki apa perempuan? Sebenarnya saya ini perempuan, tapi masuk dalam badan lelaki. Kita mesti lelaki. Ini memang sudah dipilihkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa tindakan pertama untuk perbaiki akhlak? Guru yang terbaik adalah kawan. Itu kata Imam Ibnu Maskayoh. Nama kitabnya Tahzibul Akhlak, menghaluskan akhlak. Jadi yang paling tahu itu adalah kawan. Jadi saya mesti tanya ke kawan saya, apa yang kurang? Kawan orang yang dekat dengan kita. Ibu kita, dulu masa almarhumah mak masih ada, saya bawa pergi tazkirah. Lepas tazkirah saya tanya, macam mana tazkirah tadi mak? Aku dengar kau macam orang mengamuk. Tak boleh ke kau turunkan suara kau sikit? Lepas tu saya turunkan sikit.
Jamaah semua, mari kita bertakwa. Pergi tazkirah lagi masjid, saya tanya, "Cemana tadi, Mak?" "Kau bercakap macam dikejar anjing. Cepat betul. Apa tak bercakap pelan macam orang bercerita?" Macam mana tadi? Jadi orang yang bersama dengan kita. Selepas mak meninggal, isteri tanya, "Macam mana tadi?" Mata menengok perempuan aja lah, macam tak ada lelaki. Itu maka dari tadi saya tengok lelaki. Jadi ada orang. Bukan berarti kita dah ustaz, kita dah profesor, kita lah yang segalanya tahu. Tak. Saya tak tahu kepiah saya ni apakah lurus atau miring. Mana tahu? Siapa bagi tahu? Ada orang bagi tahu. Dia tunjuk-tunjuk. Orang baru kita luruskan. Orang gelak aja tengok kepiah kita miring, dia gelak. Lagi kita ada yang bagi tahu. Cermin dia bagi tahu kita, tapi cermin tak jujur. Telinga kanan dia kata kiri. Maka bila kita selfie, sedang makan, komen orang, ustaz jangan makan pakai tangan kiri, haram tu. Dia pakai tangan kanan, kita guna mirror. Sebab apa? Sebab dia balikkan. Tak betul dengan yang ada di cermin. Yang paling jujur adalah kawan. Jadi kalau dapat isteri yang jujur, suami yang jujur, kawan yang jujur, orang tua yang jujur bagi tahu kelemahan kita. Orang hanya bagi tahu kelebihan. Kamu Masya Allah the best lah. Padahal dia sebenarnya nak jatuhkan kita. Pujian menjatuhkan kita. Tapi satu saat perlu juga orang bagi pujian untuk bagi semangat dia. Orang sakit di rumah sakit, kita mesti bangkitkan semangat. Kita tak boleh jujur. Macam mana kau tengok aku ni? Kalau macam ni tak sampai hari Jumaat nampaknya selesai ni. Bagilah dia semangat. Macam mana saya ni ustaz? Saya dah banyak tempat tengok orang sakit. Sakit macam kau ni tak ada apa-apa. Tapi kata doktor, saya dah doktor tu lebih dulu mati daripada kau. Bangkitkan semangat dia. Ada masanya. Maka kita tanya kawan. Kawan yang paling baik, kawan yang menunjukkan kekurangan kita, yang tidak mengangkat-angkat kita lebih dari tempat kita. Maka ini untuk memperbaiki akhlak kita. Lepas itu barulah kita perbaiki kekurangan kita. Bila kita sakit, kita boleh pergi hospital, kita tanya doktor, "Saya ini sakit apa doktor?" "Awak ni sakit ini, sakit ini." Tapi kalau akhlak tak ada. Sampai setakat ni saya belum tahu ada doktor yang boleh menunjukkan akhlak. Doktor kanser ada, doktor tulang ada, doktor kandungan ada. Tapi doktor tentang akhlak belum jumpa lagi. Siapa doktor kita? Sebab orang bila tak tahu dia sakit, pagi minum gula, siang minum gula, minum teh gula, minum kopi gula, minum susu gula. Tapi bila dia dah tahu dia sakit gula, dia haramkan. Dikasih teh haram. Sebab apa? Dia tahu dah dia dah sakit. Macam mana kita tahu bahawa kita ni tak berakhlak? Ada orang bagi tahu. Bila kita dah tahu, maka insya-Allah. Ustaz Somad, siapa yang bagi tahu Ustaz? Orang-orang yang dekat dengan saya. Saya tanya, apa yang perlu diperbaiki? Bila saya pergi pada ustaz, pada tuan guru, pada orang baik, saya tanya. Jamaah pun begitu juga. Kalau nak bagi tahu saya, janganlah depan orang ramai, nanti saya malu. Bagi tahulah manakala kita duduk berdua, anda bagi tahu. Ustaz Somad, ada hal yang nak saya bagi tahu ni tentang kekurangan ustaz. Boleh kita 4 mata? Jangan 4, 3 pun boleh. Kemudian supaya kita ni tak angkuh, tak sombong, supaya kita tidak merasa diri kita lebih dari orang lain, maka kita selalu ke tempat orang sakit, tengok orang mati. Saya bila ada dapat kabar ada orang meninggal, saya datang. Saya tengok, saya buka tutup muka, saya tengok, saya cium. Saya nak merasakan bagaimana sejuk orang mati. Sama lelaki lah, yang perempuan cium mengamuk lelaki dia walaupun dah mati. Kita hantar jenazah sampai ke liang lahat. Saya guna mask, saya tutup muka, saya pakai baju. Orang tak tahu. Sebab bila orang tahu, saya tak fokus nak tengok orang meninggal. Semua salam. Lupa tujuan kita nak tengok orang mati. Tunggu sampai ke liang lahat, tengok ke dalam. Abdul Somad, hari ini kau mengantar mereka. Esok hari engkau yang akan diantar. Hari ini kau sapu kepala orang. Ini anak yatim. Esok anak engkau akan disapu kepalanya. Sebab kau akan mati, meninggal dunia. Isteri yang hari ini kita kata kau buah hati belayan jiwa, siang dan malam terbayang-bayang, makan tak kenyang, tidur tak lelap. Bila kita mati,
4 bulan 10 hari saja dia tunggu. Lepas tu dia akan nikah dengan orang yang lebih handsome, lebih muda, lebih sekali. Tapi jangan gara-gara sebab cakap saya ini balik nanti tak mesra lagi. Saya tujuan ni supaya nak ingatkan kita bahawa kita akan mati menghadap Allah. Dengan itu kita akan perbaiki akhlak kita. Setiap bulan mesti saya pergi ke rumah sakit. Tapi tak ada saudara mara kawan yang sakit. Tak apa, tanya. Bila security tanya, nak tengok siapa? Semua nak saya tengok. Siapa suruh? Ustaz Somad. Ini videonya. Kata security, aku pun dah lama kerja tapi tak ambil pelajaran. Sebab tiap hari dah tengok orang sakit, orang mati. Tapi sekarang tiap hari tengok tak menyentuh hati. Jadi kita perlu tengok ini. Ada nasihat yang berbunyi bersuara, tapi ada nasihat yang tak berbunyi dan tak bersuara. Dia masuk ke dalam hati kita. Habis. Itulah pertemuan kita petang ni. Masya Allah, tabarakallah. Lebih 5 minit. Mudah-mudahan Allah mengampunkan dosa. Di akhir majlis mari kita sama berdoa kepada Allah. Allah mudahkan semua urusan kita. Allah jaga keluarga kita sakinah mawaddah warahmah. Anak-anak kita soleh dan solehah. Kita dibagikan istiqamah hati zahir dan batin. Mati kita husnul khatimah. Kita bersama Rasulullah SAW. Untuk niat yang baik ini Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Selamatkan kami dalam agama kami ya Allah. Wa afiatan fil jasad. Sehatkan badan kami supaya kami boleh beribadah. Wa ziyadatan fil ilmi. Tambahkan ilmu kami supaya betul amal kami. Wa barakatan fil rizqi. Berikan berkah pada rezeki kami supaya kami boleh berwakaf, berinfak dan bersedekah. Wa taubatan qablal maut. Dosa kami banyak, berikan kami taubat sebelum mati. Wa rahmatan indal maut. Mati itu sakit, berikan kami kasih sayangmu saat kami mati. Wa maghfiratan ba'dal maut. Berikan kami ampunan selepas mati. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Ringankan kami manakala melalui sakaratul maut. Wan najata minan nar. Selamat dari api neraka. Wal afwa indal hisab. Maafkan silap salah dosa kami manakala nanti kami akan dihisab, dihitung kira di hadapanmu ya Allah. Allahumma ja'al hadzal balada baladan amina. Jadikan negeri tempat kami hidup ini negeri yang aman, negeri yang damai, negeri yang baik. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Rabbana fir lana dzunubana, ampunkan dosa kami. Wali abaina, ayah kami. Wali ummahatina, mak kami. Wali azwajina, pasangan hidup kami. Wali dzurriyyatina, anak cucu keturunan kami. Waliman ahsana ilaina, orang-orang baik yang pernah buat baik pada kami tak sempat kami membalas kebaikan mereka. Waliman hadarana, semua yang hadir di majlis sembang baik, sembang ilmu bersama orang-orang seni ini ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Masukkan kami ke dalam surga bersama orang-orang baik, bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Lebih 1 jam 60 minit kita bersama. Mudah-mudahan kebersamaan kita ini bernilai amal soleh. Ada kata-kata tak berkenan di hati, menyinggung perasaan, saya Al-Faqir Abdul Somad mohon maaf. 10 jari diangkat 11 dengan kepala. Mudah-mudahan Allah mengampunkan silap salah kita semua. Saya tutup dengan tradisi di bumi Melayu dengan berpantun menangkap puyuh di Bukit Selasih. Thank you dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you too.